Right, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and uh, good afternoon to all of you. Okay, first of all, uh, terima kasih kerana okay, dapat spend masa eh, untuk hari ini. Saya tahu hari Sabtu ni kadang-kadang agak sukar lah Ini eh, memandangkan lah, selalu Sabtu ni weekend kan uh, untuk kita rehat-rehat. Tapi tak apa, kita rehat-rehat sambil belajar. Okay, di mana uh, in today's lesson, okay, actually we are going to continue with this part guys eh. The last part of 8.1 di mana you all akan diajar macam mana kita nak determine Okay, the order of reaction involving a single reactant. Okay, and then apa uh, apakah methods yang you all akan belajar? Basically ada empat eh, all together there are four methods. Yang pertama adalah true initial rate method. And then second adalah daripada units of K And then yang ketiga ataupun the third method is uh, through half life. Uh, ingat lagi tak half life? Okay. Cuma kali ni uh, kita akan plot graph. Uh, untuk method number three and method number four ni, you guys perlu plot graph. Ah, uh, so when when saya sebut plot, kena plot graph. Maksudnya you all kena ada graph paper dengan you all. Ah, uh, jadi untuk this Uh, apa ni last part of 8.1 ni uh, memang ada soalan yang memerlukan uh, you all, kena plot graph atas kertas graph ok jadi lepas ni uh, mungkin hari ni kita tak sempat lah kot 3 dan 4 ni uh, untuk hari ni uh, mungkin kita akan tengok pada uh, method number 1 and the method number 2 dulu in the next lesson nanti uh, baru kita akan sambung kot eh dengan uh, method yang melibatkan you all kena plot graph apa uh, graph yang kita plot ah ha, itu nanti kita akan tengok basically itu untuk method number 3 and method number 4 ah ha, yang method number 3 you, you akan plot graph uh, dan kita akan tentukan uh, apa ni reaction order tu daripada half life and then method number 4 you akan plot graph linear graph okey berdasarkan kepada uh, rate law dan juga integrated rate law yang you dah belajar eh untuk first second dan zero order okey guys jadi untuk Uh, permulaan lesson kita hari ini saya akan ajar pada you all the first method dulu. Uh, method yang pertama apa yang kita sebut sebagai initial rate method. So semua dah ready eh? So let's look at this first method. Okay guys, the first method that can be used eh untuk kita nak determine eh, order of reaction. Okay, kenapa kita kena determine order of reaction? Ha, sebab, kan saya dah bagi tahu dalam lesson-lesson yang sebelum ini, reaction order ni ataupun order of reaction ni kita tak boleh determine daripada equation, ataupun uh, daripada stoichiometry of the equation of the reaction tak boleh. It can only be determine daripada experimental data, ya, daripada data-data eksperimen okay baru kita boleh uh, compute ataupun baru kita boleh calculate eh ataupun kita boleh determine apakah in, uh, dia punya reaction order. Ha, dan di sini uh, keempat-empat methods yang you akan akan belajar ni sebenarnya itu berdasarkan kepada uh, data yang diberilah. Maksudnya uh, you akan diberi data and then dengan menggunakan data-data yang diberi itu kita akan cuba dapatkan uh, yang kita sebut sebagai uh, reaction order ni. Jadi kita tengok dulu kaedah yang pertama. Kaedah yang pertama adalah what we call as initial rate method. Jadi dalam initial rate method ni guys, so apa yang kita akan buat, kita akan gunakan uh, concentration measurement. Okay, uh, dia macam ni tau. Biasanya kalau soalan yang melibatkan initial rate method ni, normally you guys will be given satu table, eh, uh, table of results Ah, dia, dia inilah result daripada eksperimen lah, daripada satu eksperimen dia dah run dia ada eksperimen dan kita dapat dia punya data dia dan di dalam table itu akan diberi dia punya concentrations especially concentrations of reactants lah and then apa yang kita akan buat pertama sekali daripada this uh, given concentrations kita kena kira dulu initial rate alih jadi macam mana nak kira initial rate itulah changes in concentration versus time. So normally dalam table tu juga dia akan ada column untuk concentration, dia akan bagi juga column untuk time, time taken untuk reaction tu berlaku. Ha, jadi daripada situ kita boleh kira firstly apakah dia punya initial rate and then once kita dah calculate this initial rate So apa kita akan buat guys, kita akan gunakan this calculated initial rates okay, untuk nak tentukan this reaction orders. Ha, daripada situ lah nanti kita akan tahu sama ada reaction itu adalah zero ataupun first ataupun second order. Okay. Dan biasanya lah uh, normally kalau dalam soalan selepas kita dah tentukan reaction order uh, dia akan tanya pula eh apakah nilai K ataupun apakah nilai rate constant. Eh rate constant lah K eh. Sekejap saya tulis kat sini. dah lupa eh ha, ni nilai K ni. Kan dalam rate law kan ada K kan. Ha, so dia, kita nak kira dia apakah nilai K okay, jadi macam mana kita nak tahu Daripada apa yang kita dah calculate lah Sebab kita dah tahu dia punya initial rate You dah tahu dia punya reaction order So we can simply gantikan semua dalam rate law Kita akan dapat kira lah apakah K ni dia punya nilai dia Okay jadi untuk uh, Supaya you all lebih nampak Tentang initial rate method ni So let's look at one question Daripada you punya tutorial guys Kita tengok this question Okay, question number five. Uh, please turn to this page. Okay, semua orang. Sila buka ni. Soalan nombor lima. Your tutorial 8.1. Okay, inilah dia contoh guys. Eh, uh, soalan di mana you all kena apply this initial rate method. Okay, dah ready ke? So, kita buat ni bersama-sama eh. Uh, let's, let's, do, let's solve this problem together. And let's say kalau you nak uh, mencelah eh, you nak you nak ada benda nak tanya ke apa, tanya je eh. Uh, boleh tanya, tak ada masalah. Okay, so kita bincang eh, this, this question. Semua so, dah ready ke? Alright, so let's look at this question. Okay, good. Okay, okay. kita tengok pada uh, soalan nombor lima ni. Okay, kita baca soalan dulu. The reaction between C and D is given as follows. Okay, the results are shown in the table below. Okay, and then the results are shown in the table below. Ha you tengok you guys tengok ni. Nampak ni saya, saya cakap awal-awal tadi tu. Biasanya untuk initial rate method ni dia akan bagi data experiment, see? Ha dia dah bagi data experiment untuk three different experiments. Kita ada experiment 1, experiment 2 and experiment 3. So apa yang membezakan these three experiments? Are just concentration of C and D yang digunakan. Dia, dia reaction yang sama guys. Ingat ini reaction yang sama cuma kita lakukan pada different set of concentrations. Apa tujuan dia? Supaya kita daripada uh, tiga eksperimen ni kita boleh tahulah dia punya order of reaction. You guys ingat lagi tak? Order of reaction ni dia akan mempengaruhi apa? Dia akan mempengaruhi rate. Contohnya kan kalau zero order reaction, kalau you ubah concentration reactant, rate kekal. Kan rate tak berubah. Ataupun kalau it is a first order reaction, you doublekan concentration of reactant. Apa jadi pada rate? Rate juga akan double. Ha, itu kalau dia first order. Kan, kalau dia second order, you double the concentration of the reactants. What will happen to the rate? Rate akan jadi quadruple. Rate akan jadi empat kali ganda guys. Sebab apa? Sebab itu adalah second order reaction. Ha, jadi daripada sinilah kita nak tentukan... Okay, this reaction ni, eh, C dengan D ni bila bertindak balas dia akan berlaku mengikut tertib apa ha, contohnya kalau kita tengok secara individual C ni apa dia punya order of reaction D ni apa dia punya order of reaction and then lastly kita tengok apa, apa overall order of this reaction jadi to solve for this okay, kalau you guys tengok dalam table yang diberi ni dia bagi apa? dia bagi initial concentration dia bagi time interval okay, time interval ni maksudnya uh, masa yang diambil lah eh, untuk reaction tu berlaku berapa minit and then apa lagi dia bagi pada kita adalah perubahan kepekatan C nampak the change in the concentration of C Okay, okay. So saya saya bagi tadi kan awal tadi kita nak buat apa? apa dia punya rate dia. Kan rate itu apa? Rate adalah changes in concentration bahagi dengan apa? Bahagi dengan masa kan? Bahagi dengan changes in time. Okay, perubahan masa. Jadi sekarang ni apa yang you guys kena buat untuk nak solve for A ni kan, yang A ni, calculate the rate of reaction for each experiment. So kita kena kira setiap satu ni guys. Okay, jadi macam mana cara dia? Kita tengok yang persoalan pertama dulu eh. Okay, kita nak calculate the rate of reaction for each eksperimen dan you guys pun dah belajar sebelum ni kan apa itu rate, rate adalah changes in concentration over time so in this case, uh, since kita diberi changes in concentration of C guys, ni eh, kita bagi untuk C, jadi kita akan gunakan benda itulah lah ha, kita akan kira changes in concentration of C, okay, dalam mole per liter the unit, bahagi dengan time interval, in this case time interval given in the table adalah in minutes, so bahagi dengan minit jadi apa kita akan buat? Kita buat untuk experiment 1 dulu. Jadi when you calculate for experiment 1 guys, so inilah apa yang kita akan dapat. Okay, maksudnya apa ni? 8.33 times 10 to the power negative 5 molar per minit ni. Apa maksud ni? Ha, inilah dia reaction rate ataupun rate of reaction for experiment 1. Ha, maksudnya kalau concentration C is 0.1 molar, Concentration of D, 1 molar, inilah rate of the reaction. Inilah rate untuk eksperimen 1. Ini dikatakan initial rate. Maksudnya, ini rate untuk eksperimen 1. And then, do the same for the rest. Untuk apa? Untuk eksperimen number 2, eksperimen number 3. Jadi, buat benda yang sama. Kira juga dia punya rate. And you kira untuk eksperimen 2, you akan dapat inilah dia punya rate. Okay? And then, untuk eksperimen 3 guys, inilah dia punya rate. Maksudnya, these are the three different rates Okay, untuk three different experiment Okay, three different experiment Experiment one, experiment two Ini dia punya rate dia Okay, and then ini adalah uh, rate bagi experiment three Okay, clear everyone eh Okay, ini baru rate dia tau ha, Kita baru kira dia punya rate dia Okay, ada apa-apa nak tanya ke? A ni uh, You guys sambil-sambil uh, tu check juga guys kita takut ada ada uh, calculation yang salah kat sini so let's say kalau ada you nampak figures yang tak sama dengan apa yang you kira tu nah you boleh you boleh uh, bagi tahu saya eh. takut saya tersalah kira ni Okay guys. uh, boleh eh untuk A eh selesai kita tengok pula untuk question B guys Okay, untuk question B, ha, inilah di mana kita dah mula untuk nak determine apakah the order of reaction. Okay, kali ni dia minta untuk dua tau. Dia minta yang pertama, apakah order of reaction with respect to C dan apakah order of reaction with respect to D and then lastly, dia minta you tuliskan the rate law. Okey, ini saya ulang balik sekali lagi. Takut ada lagi yang masih tak clear dengan benda ni kan. Okey guys, ingat walaupun dalam this uh, apa ni? Okay. Okay, walaupun dalam this uh, equation, you tengok dekat sini, kita ada 1 mole of C, you ada 1 mole of D, kan? 1 mole of C dan juga 1 mole of D. Sekejap eh, ada notification pula ni. So nak tutup. Okay, jadi sekarang ni walaupun inilah satu mol, D pun satu mol, you tak boleh kata rate, ah, sorry you tak boleh kata order of reaction untuk C adalah first order. D ni adalah first order. No, bukan macam tu guys. Eh, bukan macam itu. Sebab apa? Sebab uh, order of reaction ini can can only be determined daripada apa? data eksperimen ataupun daripada result eksperimen. Di dalam kes ni apa kita akan buat guys? Pertama sekali Ah ha, pertama sekali before we can write the rate law kita akan tulis dulu the general rate law. Ha, the general rate law. So apa general rate law? Maksudnya kita just tulis uh, yang umum dulu. So kita tahu rate law sama dengan rate uh, equals to k which is the rate constant darabkan dengan apa? concentration of C raised to the power of m. So kita letak m dulu. Kenapa letak M? Because we do not know yet. Kita tak tahu, kita masih belum tahu lagi. Apakah order of reaction we respect to C? Kita belum tahu lagi. And then untuk concentration of D raised to the power of M. Pun sama, D juga kita masih belum tahu apakah dia punya order of reaction. Jadi to solve for this, itulah guys yang kita akan gunakan this initial rate method. Jadi to solve for this menggunakan initial rate method ni selepas kita dah tuliskan the general rate law okay so apa kita akan buat seterusnya guys adalah kita akan solve for m kita akan solve for n ini. Okay kita akan selesaikan m dan kita akan selesaikan n. Jadi kita akan buat untuk m dulu. Eh, m eh m. Okay buat untuk m dulu. Jadi in order to solve for m apa yang kita akan buat guys pertama sekali adalah daripada table tu Okay, daripada table tu, kita cari mana satu D yang concentration dia constant. Okay guys, mana? Daripada tiga-tiga eksperimen tu, manakah uh, dua eksperimen yang mana D tu tak berubah ke dia? Satu tiga. Yes, good. Eksperimen one. Tiga. Yes, eksperimen tiga kan? Eksperimen satu dan tiga. Nampak? Okay, kenapa kita kena cari D yang constant? Sebab guys, kita nak selesaikan M. Jadi bila kita nak selesaikan M, maksudnya kita kena cancelkan N ini. Maksudnya D tu kita kena cancelkan. Sebab tu kita nak selesaikan M, you kena look for concentration of D yang constant. Ataupun the other way around lah. Katakanlah kalau you nak solve for N pula, kan kita kena cari concentration of C yang constant. Ah, ha, C itu ya itu cara dia lah. Ha, jadi seterusnya selepas sudah identify benda tu, apa kita akan buat? Kita akan buat comparison. Kita akan compare. Okay, so in this case kita akan compare apa? Kita akan compare experiment 1 to experiment 3. Ha, sebab apa kita compare experiment 1 dengan 3 sebab D dengan D D untuk experiment 1 concentration of D untuk experiment 3 adalah constant ada tak berubah kan jadi bila kita compare nanti dia akan cancel sebab itu tujuan kita sebenarnya dan satu lagi bila saya sebut can, uh, compare ni maksud kita akan bahagilah Kita akan bahagi contohnya eksperimen 1, you akan bahagi dengan eksperimen 3 Okay, divide by eksperimen 3 Okay, dan seterusnya selepas kita dah uh, Apa ni, kita dah nak, nak nak buat comparison ni kan Jadi kita akan tulis macam ni lah guys So sekarang kita tahu untuk eksperimen 1, ini dia punya rate dia ha, uh, Inilah rate untuk eksperimen 1 So kita labelkan sebagai rate 1 Ha, ingat eh, rate 1 tu maksud dia apa? Rate 1 tu maksudnya rate untuk eksperimen 1. Okay, so this equals to K, itulah dia punya rate law tu lah kan. And then kita tahu untuk rate 2, sorry rate 3, inilah dia punya rate law dia. Okay, and then apa kita akan buat? Kita tahu rate 1 ini represent eksperimen 1 dan rate 3 ni represent eksperimen 3. So kita akan bahagi dua ni guys. Okay, seterusnya uh, apa kita akan buat? Okay, So, ini sepatutnya dia punya simbol equal to ni kat tengah-tengah ni. Ha, kat sini. Ha, okay. Tapi kalau you confuse pula. Okay, saya padam dulu. Okay, guys eh. Jadi, kita dah, okay. And then baru kita tengok dalam table. So, daripada table, uh, nilai concentration dah already given kan ni 0.1 0.05 uh, and then ini untuk eksperimen 1 untuk D uh, 1.0 ini pun 1.0 molar so ini nanti kita akan masukkan dalam this Uh, equation yang kita nak kira ni And then, untuk rate 1 dan rate 3 Ini kan kita dah kira tadi Dekat mana? Dalam soalan A Haa, uh, kan dalam soalan A kan You dah kira rate untuk experiment 1 You dah kira rate untuk experiment 3 Jadi guys, apa kita buat Ni semua benda ni, kita gantikan Dalam equation tu Sebelum you masukkan dalam equation You akan dapat Okay, tengok Dia punya animation dah lari pula. Ya, yeah, Sepatutnya dia keluar jawapan dulu baru dia keluar dia punya jalan kerja. Okey, tak apalah. Saya punya dimensi dah, dah terlari sikit. Okey, dia macam ni. Ha. Jangan jangan tengok yang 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 sebelah kanan dulu. Tengok sebelah kiri dulu eh. Okey, jadi bila kita substitute guys, inilah apa kita akan dapatlah. Kan? Bila you substitute the values kan. Okey. And then apa yang boleh kita cancel? Okey, sekarang ni k dengan k ni kita boleh cancel. Ha, kenapa kita boleh cancel? Ingat lagi tak kenapa boleh cancel? Sebab walaupun kita ada tiga eksperimen yang berbeza tetapi ketiga-tiga eksperimen ini guys melibatkan apa? Melibatkan reaction yang sama. Reaction yang sama cuma berbeza concentration. Ingat, reaction selagi reaction itu adalah reaction yang sama. Okay, walaupun kita ubah dia punya concentration of reactants, nilai K tetap sama. Nilai K tetap sama. Bila nilai K akan berubah untuk reaksi yang sama? Kalau kita ubah Temperature Yes guys, only temperature saja. Katakanlah contoh eh, reaksi yang sama Tapi kita buat pada different temperatures. Katakanlah satu kita buat pada room temperature Satu lagi you buat pada higher temperature ha, Itu nilai K akan berubah ha, Kenapa temperature mempengaruhi nilai K? Ha, jawapan dia, nak tahu jawapan dia? Ha, jawapan dia nanti dalam 8.3 Ha, dalam dalam topik 8.3 nanti, saya akan ajar pada you all. Kenapa suhu mempengaruhi reaction rate? Ha, nanti kita akan tengok dalam 8.3. Ha, hari ni tak ada lagi. Saya tak ada reveal apa-apa lagi. Eh, nanti spoiler pula kan. Ha, so saya tak nak cerita lagi. Nanti kita masuk 8.3 baru saya akan explain. Kenapa temperature mengubah nilai K? Ha, actually ada dia ada kaitan dengan adalah. Ha, itu cerita lain eh, nanti. 8.3. Okay so back to this question so that's why K dengan K you boleh cancel kan and then ini satu kuasa N bawah pun satu kuasa N so ini kan boleh cancel equals to 1 nak nampak inilah tujuan dia kita cari D yang constant D yang tak berubah kepekatan supaya kita boleh cancel dan ini kan ni 0.1 to the power of M bahagi dengan 0.05 to the power of M you akan dapat equals to 2 kuasa M. Dan ini pula rate 1 you bahagi dengan rate 3 ni kita akan dapat 2. Jadi simply apa yang akan apa you akan dapat selepas you dah uh, cancelkan mana-mana yang tak berkaitan ni kita akan dapat ini guys. 2 uh, sorry 2 equals to 2 to the power of m. Dan kita tahu 2 ini adalah sama dengan 2 kuasa 1. Jadi kalau 2 kuasa 1 equals to 2 kuasa m so m equals to 1. Nampak tak? Jadi M equals to 1. So apa maksud 1 ni? Maksudnya adalah untuk reaktan C, okay, untuk reaktan C, the reaction is first order with respect to C. Ha, jadi nampak tak? Kita dah berjaya guys. Kita dah berjaya selesaikan untuk order of reaction for C. Ha, kita dah selesai untuk C. Dan kita ada satu lagi. Kita nak selesaikan untuk D pula. Jadi apa kita akan buat? Kita akan buat benda yang sama Sama macam apa yang you buat untuk selesaikan untuk M tadi Cuma kali ini To solve for N So kita akan compare mana guys Kita akan compare which experiment One two Yes good, ada yang dah nampak tu kan Maksudnya you dah tahu dah flow dia macam mana Yang katakan initial rate method ni Eh tak susah pun sebenarnya eh Tak susah pun sebenarnya this topic Cuma chapter 8 ni yang selalunya menjadi problem kepada students adalah you forgot the formula, itu sahaja uh, kalau you you tahu formula, you dah hafal formula, normally tak ada masalah dia jadi masalah, tak ingat formula tu uh, itu yang jadi yang jadi uh, problem lah biasanya untuk students eh, for this chapter Okay, jadi sekarang ni apa kita akan buat, betul lah kita akan compare experiment 2 to experiment 1 ataupun in other words, kita akan, kita akan compare rate 2 to rate 1 lah Nah, kita akan compare rate untuk eksperimen 2 dengan rate untuk eksperimen 1. Dan kita tahu ini adalah rate law bagi eksperimen 2 and this is the rate law bagi eksperimen 1. And then macam tadilah kita substitute. Nah, ini pun sama, saya punya animation pun dah lari juga dekat sini. Okay, tak apa. So, bila you selesai for this, you akan dapat apa? You akan dapat n equals to 2. Okay, you akan dapat N equals to 2. Ha, jadi apa maksud dia N equals to 2? The reaction is second order. Ha, the reaction is second order with respect to D. Maksudnya D ni dalam reaction ni, C tadi bila berlaku reaction, dia akan mengikut first order punya reaction while D bila berlaku reaction, dia akan ikut second order punya reaction. Nampak tak? Walaupun kita ada dua reaktan dalam reaction yang sama, tapi tak semestinya setiap reaktor tu akan mengikut order yang sama tau. Ha, sebab dia akan bergantung kepada reaksi order masing-masing. Ha, reaksi order masing-masing. Jadi dalam kes ni untuk D, reaksi itu adalah second order guys. So, nampak tak eh? Walaupun dalam equation D tu satu mol kan? Ha, tapi tak semestinya kalau satu mol mesti first order. No. Sebab apa? Mol ataupun stoichiometri dalam equation tak ada kena-mengena dengan reaction order. Reaction order can only be determined through empat methods tu sahaja. Ah, ha, kan? Dan inilah salah satu daripada dia. Eh, kita menggunakan initial rate method. Okay, so right now apa kita dapat? Kita dah tahu kan reaction of uh, reaction order with respect to C. Kita dah tahu reaction order with respect to D. And then apa kita akan buat guys? Okay, kita akan tuliskan lah. Sebab jawapan uh, soalan B ni dia minta you, last kali minta you, you, tulis dia punya rate law kan? Jadi rate law ni inilah dia. Apa beza dengan red law awal-awal tadi? Awal-awal tadi tu you guys tulis general red law Itu secara umum yang kita belum tahu lagi apakah M, apakah N Kan tapi once kita dah tahu M and N Ni this M dan N ni kita dah tahu So tu gantikannya lah, jadi in this case inilah dia guys Okay, red law bagi this reaction Okay, jadi kalau you guys tengok dekat sini Walaupun C adalah first order D adalah second order tetapi overall order dia berapa? Who knows? Tiga. Ha, overall tiga. order. Tiga. Ha, bukan tiga eh. Third order. Ataupun ketiga. Tertib tindak balas ketiga. Eh? Ataupun third order. Ha, bukan three eh. Third order. Third order reaction. Eh Ketiga. Third tu means ketigalah kan. Okay. Jadi itulah sedikit tentang rate law. Ha, nampak tak? Ini dah dikatakan initial rate method. Uh, normally you guys akan diberi macam ni lah, dia akan bagi table macam ni eh. Okay, seterusnya apa lagi soalan minta? Soalan C, uh, dia minta you determine the value of K. So apakah K? Rate constant tu lah. Juga eh, dia minta you, you uh, tentukan apakah nilai rate constant. Okay, dan since guys, okay, nilai K ni, kan nilai K ni, untuk eksperimen 1, eksperimen 2, eksperimen 3, nilai K adalah sama. Sebab reaction yang sama cuma kita ubah concentration saja kan. Jadi untuk nak solve for this value of K you guys boleh pilih. You nak guna mana-mana eksperimen boleh. You nak ambil data daripada eksperimen 1, you can use from eksperimen 2 ataupun you juga boleh ambil data daripada eksperimen 3. Tak kisah mana-mana, sama saja. Kita akan dapat nilai K yang sama. Jadi katakanlah in this uh, question saya nak pilih uh, daripada eksperimen 1. Ha, tapi pula lah, ini optional lah. Kalau you nak guna experiment 2, you nak guna experiment 3, it's up to you guys. Tak ada masalah. Jadi katakanlah saya ambil data daripada experiment 1, jadi apa saya akan buat? Saya akan substitute everything ke dalam rate law tadi. Ha, kita masukkanlah rate law yang kita dah uh, dapatkan tadi kan? Rate law tadi kan? Ha, ni, this rate law kan? Daripada soalan B tadi. So ini dia punya rate law kan? For this reaction. Dan apa kita buat? You ambil data-data daripada experiment 1 ni, ha, sebab saya gunakan experiment 1, So, you just masukkan kesemuanya dalam this rate law. Okay, jadi so for example, okay, macam ni. Ha, guys, kita masukkan, eh, kita masukkan uh, the rate untuk experiment 1, concentration of C untuk experiment 1, concentration of D untuk experiment 1. So, bila you guys solve for this, okay, okay, bila you guys solve for this, kita akan dapat nilai K adalah 8.33 times 10 to the power of negative 4. Okay. Itu so, itu dia punya unit lah. M 2. Okay. Minute per minute. Okay. Per molar squared per minute. Okay. Dan kalau you guys tengok eh. Unit of K tu. Kan. M 2. Minit tu ada negatif 1 kan per minit kan Kan saya dah ajar Daripada unit of K juga Kita boleh tentukan apa kita juga boleh tentukan reaction order kan ha, Contohnya kan kalau uh, First order Per second ataupun per minute Okay kalau zero order Molar per minute Atau molar per second And then kalau second order Per molar per minute kan Okay cuba you guys tengok unit of K Untuk this reaction M negative 2 Minute tu negative 1 So 2 plus 1 3 kan Betul tak Kita punya overall order tadi berapa Third order kan Si, Nampak sama kan? So itu, satu lagi cara lah. In fact itulah second method sebenarnya. Itulah second method untuk kita nak determine reaction order eh. Daripada units of K. Kalau diberilah. Cuma dalam soalan ni memang kita asalnya tak diberi pun kan nilai K tu. Tapi kalau ada soalan di mana unit of K diberi dalam soalan so instantaneously kita boleh-boleh tahu apakah order of that particular reaction. Okay. Guys eh, so inilah dia jawapan untuk question number five. Okay, kita move on to the next question. Okay, and then untuk next question D, 5D, uh, seterusnya, dia kata apa kat sini? If the concentration of D is doubled, ah, if the concentration of D is doubled, while the concentration of C remains constant, state its effect on the reaction rate. Okay, sekarang tadi daripada red law, okay, daripada red law tadi kita tahu C akan bertindak balas mengikut tertib pertama ataupun first order reaction dan D akan mengikut second order reaction. Okay, so kali ni apa kita buat? Okay guys, kita doublekan concentration of D. Okay, kita doublekan concentration of D eksperimen 2 ni nampak ha, eksperimen 2 ni C C tak ubah C kita kekalkan 0.1 molar tetapi D nampak D kita doublekan daripada 1 molar kita doublekan dia jadi 2 molar jadi soalannya sekarang apa akan jadi pada reaction rate okey kalau kita balik semula pada soalan tadi uh, soalan A masa awal-awal you kira A tadi cuba you tengok rate Sekejap eh, saya tunjukkan balik semula. Okay, kita tengok balik eh. Kita tengok balik uh, jawapan tadi yang you kira rate tadi kan. Experiment 1 dengan experiment 2 tadi. Ha, uh, guys, tengok kat sini. Okay. Okay, cuba you tengok. Experiment 1 dengan experiment 2. Guys, ini experiment 1 punya rate. Ini eksperimen 2 punya rate. Apa yang nampak dekat sini? Apa you nampak? Okay, you perhatikan apa berlaku. Bila kita doublekan D, okay, ini rate untuk eksperimen 1 tau. Ini rate untuk eksperimen 1. Okay, bawah ni adalah rate untuk eksperimen 2. See the difference? Okay, kita akan dapati apa? Ha, apa yang nampak dekat sini? Berlaku perubahan pada rate kan? Eh, kan? maksudnya bila kita doublekan, Okay, so asalnya 8.33 kali 10 negatif 5, dia tukar jadi 3.33 kali 10 negatif 4 molar per minit. Apa maksud dia? Rate jadi makin cepat. Kan, rate jadi makin cepat. Okay, berbanding dengan eksperimen 1. Maksudnya bila kita doublekan uh, concentration of D, rate akan jadi faster. Sekarang ya, soalan yang last tu ditanya apa? Apa kesan dia pada, uh, pada reaction rate tu? Ha, kalau faster berapa kali dia punya uh, lebih cepat tu ha, itu yang uh, dinyatakan oleh okey jangan kita pergi pada soalan D tu Okay, itu yang diminta eh di dalam this last question ni question D ni guys ha, dia minta dia nyatakan apa kesan dia kepada reaction rate ha, kita daripada calculation kita dah nampak cuma sekarang macam mana kita nak buktikan kan macam kita nak buktikan kan Okay, jadi caranya guys apa yang kita akan buat macam ni tau. Okay, firstly, kita jadikan this equation, rate law yang ni sebagai equation 1 ataupun asal. Ha, ni. Okay, yang asal maksudnya kita belum ubah apa-apa kepekatan. Ha, kepekatan dua-dua tu tak ubah. Okay, ini equation 1. And then, apa kita akan buat? Kita akan doublekan D. Okay, kita akan doublekan D. Dan kita tahu kan, bila kita doublekan concentration of D, rate akan bertambah. Betul tak? Rate akan bertambah. Obviously rate akan bertambah. Sebab apa? Sebab kita tahu D ni lah second order. Jadi bila second order, bila you doublekan dia punya concentration of uh, D ni, of course rate akan increase. Cuma at this point, at this moment, we do not know yet rate tu akan increase berapa kali ganda. Kita belum tahu lagi. Okay, you belum tahu. So apa kita akan buat guys? Kita letakkan dulu rate tu akan increase by x Nah, ha, Kita gunakan unknown X dulu untuk merujuk kepada berapa kali ganda dia punya peningkatan rate tu. Ha, kita tahu rate akan jadi lebih cepat. Cuma berapa kali ganda tu kita belum tahu. Ha, so kita buat macam ni dulu guys. Okay. Dan seterusnya apa kita akan buat? Kita masukkan dalam rate law. Jadi sekarang kita tahu kan ini rate law yang asal. Tetapi guys, bila kita doublekan nampak? Bila kita doublekan concentration of D, apa jadi pada rate? Rate akan increase by x folds. Nah, maksudnya rate akan x kali ganda lebih cepat. Ha, nampak Boleh, boleh nampak flow kat sini Okay. And then, okay, tengok juga pada C. C tak berubah eh? Ha, sebab kita tak usik C tau. Kita just doublekan D sahaja. Okay. And then nak buat apa? Ha, this equation ni, ni, yang, tu, yang kedua ni, kita labelkan sebagai equation number two. Ah, ha, kita label sebagai equation number two. Okay guys, eh? boleh eh? Alright, seterusnya apa kita akan buat adalah kita akan compare these two. Okay, kita akan compare these two equations. Let's compare equation two to equation one. So when you do this, kita akan dapat macam ni lah. Kan? Ha, you akan dapat macam ni. Okay, sekarang kita akan cancelkan mana-mana yang sama. Okay, obviously yang pertama apa? Rate, samalah. Ini rate dengan rate, cancel. So, apa lagi kita boleh cancel? K dengan K you cancel. And then C pun tak berubah kan? C kita tak usik kan? Jadi, kekal lah. So, ini C dengan C pun cancel. Jadi, apa lagi? D dengan D ni pun cancel. Dan you guys jangan lupa eh, ini ada dua kat depan ni. So, dua kuasa dua kan? Dua kuasa dua berapa? Dua kan dapat X equals to 2 squared kan? 2 square ni nilai dia berapa? Eh, nak tekan calculator juga ke? Kan? Dua kuasa dua adalah okay. 4 empat. Yes. Yes, yes. Ha? Huh? Siapa tu? <laughs> Kenapa panggil saya? Ada nak tanya apa, -apa ke? Tak ada. Okay. So guys, seterusnya apa kita akan buat? Inilah. You buat conclusion lah. So maksudnya dekat sini apa yang berlaku adalah bila kita doublekan kan, guys? Jadi bila kita doublekan kepekatan d, okay? Apa jadi? Rate akan increase by four folds, empat kali ganda. Betul tak? Betul lah. Sebab apa? Ingat lagi tak? D dia adalah order apa? D kan second order, guys. Second order reaction. Kan second order. Kalau kita double dia punya concentration, rate akan jadi quadruple, fourfold. So it means quadruple lah empat kali ganda. Okay, saya tahu you tahu, kita tahu jawapan dia. Cuma yang saya tunjukkan pada you all ni adalah macam mana cara untuk kita nak buktikan benda itu. Ah, ha, bila you kata you double concentration, rate akan quadruple. So apa bukti dia? Macam mana kita nak buktikan? So inilah dia kaedah ni guys. Okay. So clear everyone. Dan saya tahu satu satu cara lagi yang lagi senang apa? Kan you dah kira rate tadi kan? untuk eksperimen 1, you dah kira rate untuk eksperimen 2 kan. Kita juga boleh guna nilai tu sebenarnya. Tu pun you boleh guna juga. You bahagilah dua tu. You akan dapatlah berapa kali ganda dia punya beza kan. Pun boleh juga. Cuma dekat situ tak berapa nampak sangat dia konsep. Sekarang ni saya bukan utamakan jawapan. Yang saya, saya utamakan sekarang, macam mana kita nak tunjukkan benda tu. Kan macam ni nak tunjukkan you faham tentang application of rate law tu dan macam mana you nak kaitkan dengan apa yang kita bincang sekarang ni. Okay guys eh. Right. So kita pergi pada uh, mungkin the last question lah eh untuk kita punya lesson hari ini. Uh, kita tengok pula question number six guys. Uh, ini pun sama je. Kalau you tengok eh, dia lebih kurang sama macam question number five tadi. Di mana you were given a table like this eh, you, di, you diberi uh, satu reaction, equation. Okay. Cuma soalan enam ni dia lebih mencabar sebab dia ada three reactants. Uh, dia ada tiga reactants. Macam tadi kita ada dua reactants saja. Ha, ni dia ada tiga reactants. And the same thing here, maksudnya first dia minta you determine rate law. Okay, and then second dia minta you tentukan apakah the value of rate constant K for this reaction. Okay, cuma soalan ni yang yang berbeza dengan question one tadi. Okay, uh, yang pertama perbezaan dia adalah itulah bilangan uh, ya dia yang digunakan. And then yang kedua, uh, kali ni ada empat set eksperimen. Ha, kalau tadi cuma ada tiga set eksperimen saja kan? Dan yang ketiga apa yang membezakan antara this question dengan the previous question ha, Kali ini initial rate tak perlu kira guys sebab dia dah beri dalam soalan Nampak? Dia dah bagi dalam table kan? Ha, jadi tak perlu you nak kira rate. Dia dah bagi dah dalam this uh, question Rate untuk eksperimen 1, eksperimen 2, eksperimen 3 dan juga eksperimen 4 Jadi kita guna saja. Okay? Right, kita tengok eh macam mana nak selesaikan untuk rate law So macam biasalah, firstly kena buat apa guys? Untuk nak selesaikan red law General. Tuliskan apa dulu? General, general red law, yes eh, Kita tuliskan general red law dulu Jadi for this uh, reaction guys So inilah dia punya general red law Okay, cuma kali ni saya tak nak guna M dengan N lah Kan nanti you, you, rasa bosan pula So ni asyik M, N, M, N Tak ada alfabet lain ke? Okay, tak apa Saya gunakan P, Q dan R Ha, tapi kalau you obses dengan MN tu ha, You nak guna sekali lagi MN boleh lah Tapi kena tambah pula MN dengan apa Kan O lah MNO kan ha. Okay Tapi dalam kes ni saya tukar Saja saya tukar Kita guna PQR pula Untuk mewakili uh, Reaction order masing-masing Sebenarnya tak kisah tau Alphabet you nak guna ni It's up to you lah You yang decide kan Okay Jadi sekarang ni This is the general rate law guys For this equation Okay Jadi seterusnya apa kita akan buat kita akan solve for p, kita akan solve for q, kita akan solve for r. Ha, kita akan selesaikan ketiga-tiga ini supaya kita dapat tahu apakah order of each individual reactant eh dalam dalam reaction. Okey. So sekarang ni uh, kalau kita tuliskan eh dia punya a uh, ataupun sorry, kalau kita gantikan uh, sebab kita dah tahu dia punya rate kan? Ha, kalau kita gantikan dalam the uh, general rate law tadi You guys akan dapat macam ni lah ha, On the screen ni, seperti mana dekat dekat screen you all sekarang ni Okay, cuma apa kita tak tahu, yes ini PQR ni kita masih tak tahu apa dia ha, So ini yang kita nak tentukan Jadi sekarang ni, apa kita akan buat, let's say kita nak solve for P kan kita Nak solve for P, kita kena cari apa You kena cari Q dan R yang constant ha, Q dan R yang constant And then kalau you nak solve for Q, you kena cari P dengan R yang constant. And then kalau you nak solve for R, you kena cari P and Q yang constant. Jadi sekarang kita nak solve untuk P dulu guys. Jadi to solve for P, okay kita akan compare experiment 1 and experiment 2. Saya I uh, try to be quick eh sebab kita pun dah kesentukan masa ni. Okay, tak apa. Uh, you tengok dulu cara dia, nanti you boleh buat uh, sendirilah eh. Jadi apa kita akan buat, kita akan compare experiment 1, kita compare dengan eksperimen 2 guys sebab apa? sebab uh, one dengan two ni Q dengan R ataupun uh, the, apa ni reaktan itu adalah constant kan dia punya concentration okay and then apa kita akan buat kita akan compare these two experiments okay guys you solve for this you akan dapat P equals to two okay and you akan dapat P equals to two apa maksud dia? maksud dia apa? The order of reaction respect to permanganate ion. Jadi permanganate ion dalam this reaction, dia akan uh, bertindak balas mengikut second order reaction. Uh, itu untuk permanganate. Ataupun the first reactor eh permanganate. Second order. Ataupun P you dapat tu lah second order. Okay, and then do the same untuk Q. So untuk Q pula, kita akan cari uh, P dengan R yang constant, which is experiment 1 dan eksperimen 3 kan. Ah uh, eksperimen 1 dengan 3 ni dia punya P uh, sorry, dia punya P dan R adalah constant. Okey, so kita akan compare eksperimen 1 dan eksperimen 3. Guys, jadi you buat benda yang sama macam tadi juga. Okey, selesaikan Q, you akan dapat Q equals to 1. So Q equals to 1 means the reaction is okey, kita ada chloride ion dekat sini. 1. So maksudnya apa? Maksudnya dia punya order of reaction is first order. Jadi untuk ClO3 minus ion ni ataupun chloride ion ni dia punya order of reaction is first order. Okay, first order. Okay, dah solve for P. Kita dah solve for Q. Satu lagi guys, satu saja lagi. Kita nak solve for R pula. Jadi untuk R, okay, kita akan compare experiment 1 dengan experiment 4. Okay, kenapa 1 and 4? Because P dengan Q adalah concentration dia sama untuk kedua-dua reaction ni kan. Okay, and then samalah kita akan compare And then you akan solve for this. You akan dapat R equals uh, R equals to half ataupun 0.5. Okay, jadi you akan dapat order of reaction with respect to hydrogen ion adalah 0.5. Okay, saya tahu. Ha. Mungkin ada yang agak uh, rasa pelik. Guys, ingat order of reaction juga boleh dalam bentuk fraction eh. Ha, dalam this case half lah satu per dua. Yes, memang memang akan ada. Eh. Ada ada uh, order of fraction dalam bentuk macam ni. Dia punya nilai dia. Eh. So kita kata half lah eh. Half order. Eh. Ataupun kita sebut pakai 0.5. Eh. Okay, jadi ni order of reaction untuk H+. plus. So once kita dah tahu P, Q dan R ini, So kita masukkan dalam rate law. Dalam general rate law tadi. So guys, kita akan dapat inilah dia. Rate, uh, rate law untuk this reaction okay boleh ah eh? ha, kita akan dapat ilah dia dia punya rate law dia Okay, and then seterusnya soalan minta apa determine rate constant kan dia nak you all kira rate constant kan jadi apa kita akan buat kan kita ada empat set experiments so you guys pilih lah mana satu pilihan hati kan mana satu idaman kalbu 1 2 3 4 ambil je mana-mana satu uh, of this four experiment you masukkan dalam rate law yang kita dah dapatkan tadi and then you selesaikan Okay. Contohnya dekat sini Saya nak ambil Daripada experiment 1 eh So let's say experiment 1 is chosen Jadi apa kita akan buat guys Kita akan masukkan dalam this rate law Okay masukkan dalam rate law And then Selesaikan K you Kira K You akan dapat inilah dia guys Okay K untuk this reaction eh The value of K Right So nampak tak eh Jadi uh, itulah dia eh uh, Dua contoh soalan Uh, di mana yang melibatkan the first method guys eh? The first method ataupun apa yang kita sebut sebagai Initial rate method Okay Dan yang terakhir untuk lesson kita hari ni Kita akan tengok untuk second method Second method ni sekejap je sebab you dah belajar dah benda ni So apakah second method? Uh, second method actually adalah Through units of K Kan daripada units of K juga sebenarnya kita boleh tahu Apakah order of reaction kan Sebagai contoh kalau zero order reaction kita tahu ini dia punya rate law ya kan kita tahu rate equals to k kan rate equals to k jadi kalau rate equals to k apakah unit k sama dengan rate unit rate apa molar per second jadi kalau dalam soalan dia tak bagi tahu order apa tapi dia bagi tahu unit of k adalah molar per second so itu adalah zero order eh zero order reaction Okay, ini untuk zero order reaction. Okay, untuk first order reaction, okay, katakanlah ini dia punya reaction dia. Ya. So, kalau kita tuliskan rate law, so this is the rate law. Okay, kita tahu sekarang ni rate equals to K darabkan dengan concentration of reactant to the power of 1. Kan? So, daripada sini guys, bila kita tengok unit of K adalah per second. Okay, ingat lagi kan macam mana dapat per second ni? Sebab kita tahu rate molar per second kan? Sama dengan K, concentration of A apa? Molar kan? kan molar eh uh, molar jadi kalau kita pindahkan molar ni tu this side so k sama dengan apa sama dengan molar per second divide by molar so molar dengan molar cancel dapat yang tinggal apa itu yang tinggal adalah per second sebab tu you akan dapat unit of k bagi first order reaction adalah per second okey jadi kalau dalam soalan dia bagi tahu unit of k adalah per second confirm okey itu adalah first order reaction and lastly guys kalau it is a second order reaction okey units of K adalah per molar per second. So itu adalah unit of K bagi second order reaction. Okay guys, saya rasa itu sajalah eh, untuk lesson kita uh, hari ini. Untuk the next lesson nanti, kita akan sambung dengan the other two methods. Uh, the last two methods, eh, method number three dan juga method number four. Cuma saya beritahu awal, -awal kelas, eh, untuk method yang lagi dua ni, saya nak you all please Okay, bersedia dengan graph paper. Sebab kita ada banyak graph kita nak kena plot. Ha, jadi untuk next lesson, okay, pastikan ada kertas graph eh, bersama dengan you all. Okay guys, itu lah untuk tutorial hari ini. Terima kasih semua. Okay, thanks for your time. Kita akan jumpa lagi dalam lesson yang akan datang. okay, you, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Selamat Thank you. Thank you. Okay. Bye, Thank you. you. Thank Thank you. Thank you. Selamat semua eh. Selamat makan tengah hari. Selamat yeah. Zuhur. Selamat berhujung minggu. Selamat. Hai. selamat semua. Okay. Hey okay, guys, thank you.